TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang sedang menonton. Seperti biasa di jam 2 petang, anda sedang menonton Mahir di Didik TV KPM. Saya Mira Nazir dan hari ini saya akan menemani adik-adik di rumah selama 1 jam untuk kita belajar teknik-teknik dan juga tips bagaimana untuk mahir di dalam sesebuah subjek. Dan untuk hari ini, mata pelajaran yang akan kita sama-sama pelajari ialah penjagaan diri ataupun orang kata kehidupan. Saya lupa. Sebab dia agak panjang tapi berkisahkan tentang pendidikan khas. Ataupun namanya ialah pengurusan diri pendidikan khas. Baik. Dan cikgu yang kami akan bawakan ke studio juga bukan cikgu biasa-biasa kerana mereka mempunyai pengalaman mengajar selama beberapa tahun. Sangat lama ya. Jadi kalau kita nak tahu siapa cikgu tu, kita tengok nanti. Tapi sebelum tu macam biasa, kita kena ikuti SOP yang telah ditetapkan dalam kelas kita ni. Seperti pakai pelitup muka, cuci tangan menggunakan air dan juga sabun. Jika tiada, bolehlah guna hand sanitizer ni tahu adik-adik. Memandangkan dah boleh balik sekolah ni, ingat bawa hand sanitizer pergi sekolah. Jaga penjarakan dengan kawan-kawan. Jangan dekat sangat tahu. Walaupun vaksin dah tiba di Malaysia, kita masih belum menang dalam memerangi pandemik COVID-19 ini. Saya rasa mesti semua dah tak sabar nak belajar macam mana Mira kan. Jom kita layan dulu profil guru hari ini. Silakan. Assalamualaikum Cikgu Nawati dan juga Cikgu Haji. Selamat datang ke kelas Mahir. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami hari ini. Cikgu, macam biasa bila kita dah masuk kelas, kita kena ikut SOP kan Cikgu kan? Kita pakai pelitup muka dan kita kena sanitize tangan kita. Okey, ini untuk Cikgu. Ini untuk Cikgu. Terima kasih Mira. Okey, sama-sama. Ini untuk saya pula. Okey, kita sanitize tangan kita. Bila kita dah sanitize tangan kita, barulah kita boleh buka kita punya pelitup muka kan cikgu? Ya betul. Pelitup muka ini kita kena simpan dalam sampul pelitup muka. Kita jangan buang merata-rata. Ya. Sambil-sambil jaga diri, jaga juga kebersihan alam sekitar ini untuk cikgu. Betul Mira. Okey. Kita buka kita punya pelitup muka. Kita simpan dalam sampul pelitup muka. Okey. Cikgu dah? Boleh cikgu? Okey, terima kasih. Saya tolong simpankan. Okey, saya tolong simpankan untuk cikgu ya. Iya. Okey, cikgu. Tadi saya tengok profil cikgu. Wow, bukan biasa-biasa cikgu kita hari ini ya. Tapi sebelum tu mungkin anak-anak murid cikgu yang dekat rumah tengah tengok tu. Cikgu boleh perkenalkan diri cikgu dekat mereka dulu. Silakan cikgu dari sekolah mana? Dah berapa tahun cikgu mengajar? Sila. Okay. Assalamualaikum semua. Hai anak-anak di rumah. Nama cikgu, Cikgu Nawati binti Daud. Dan saya daripada sekolah menengah Prisin 11-1 Putrajaya dan saya telah bertugas selama 18 tahun di pendidikan khas. Masya Allah, lama cikgu 18 tahunnya. Alhamdulillah. Kalau cikgu Haji pula, silakan cikgu Haji. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Haji Ampandi bin Omar. Saya sedang mengajar di SMK Manjalara, Kuala Lumpur. Dan ikutkan pengalaman saya telah 30 tahun dalam bidang pendidikan dan pendidikan khas lebih kurang 20 tahun. Wow, dengar tu. Macam Mira ada cakap tadi kan, cikgu yang kami bawakan di studio ni bukan cikgu biasa-biasa. Jadi Mira harap adik-adik dekat rumah boleh ambil masa selama 1 jam ni untuk sama-sama kita pelajari dan manfaatkan masa ni bersama-sama kan cikgu? Betul. InsyaAllah. Okay. Mira pun sebenarnya dah tak sabar juga cikgu nak belajar tentang pendidikan khas ni. Mungkin siapa nak mula dulu? Siapa nak mula dulu untuk terangkan apa itu sebenarnya pendidikan khas? Pendidikan khas ni untuk pengetahuan Mira dan juga semua ialah satu kurikulum yang kita kerajaan kita telah bina bentuk untuk mengajar murid-murid yang berkeperluan khas bukan murid-murid normal di arus perdana. Maknanya mereka mempunyai pelbagai
kita tak boleh kata kecacatan, tapi kekurangan, ketidakupayaan, ketidakupayaan daripada segi fizikal, mental dan sebagainya. Jadi peranan cikgu-cikgu ini adalah untuk mengajar, melatih mereka bagaimana untuk mengadaptasikan segala-galanya itu seperti murid-murid normal yang lain. Mereka ada keistimewaan mereka sendiri, kan? Ya, cikgu, setiap kan? Murid tu ada keistimewaan mereka, insyaAllah. Ya, betul. Cikgu Nawati, cantik hari ini berbaju kurung berwarna merah. Ya, sebenarnya Mira, saya nak beritahu hari ini bila saya tahu, bila saya tengok Mira dengan pakaian macam ni, Cikgu Haji dengan pakaian segak besut tai, saya pun tak nak kalah lah. Saya pun pilihlah juga pakaian hari ini bagi yang macam ni. Sebenarnya kita panggil semi formal sebab hari ini kita sebenarnya akan belajar mengenai bagaimana untuk membuat pilihan dan membeli pakaian. Dan sebenarnya baju yang saya pakai ni semi formal adalah diilhamkan daripada pakaian tradisional, iaitu baju kurung Kedah. Dan semi formal juga sebab cikgu ada ropol-ropol ni, ha. Sebab tu dikata semi formal sebab ada ropol-ropol. Ropol-ropol dan juga selalunya saya akan pakai bila majlis macam majlis akhir tahun, kan, bersama anak-anak, kan, di akhir tahun. Dan juga majlis makan malam di sekolah pada akhir tahun juga, kan, ataupun perayaan, sesuailah. Cikgu, macam Cikgu Haji tadi kan kita dengar yang Cikgu Nawati ada kata apa inspirasi daripada baju Kedah? Baju Kedah. Maksudnya setiap negeri tu ada baju-baju mereka ke macam mana, Cikgu? Baju tradisional kita memang ada pakaian masing-masing yang beridentitikan negeri tu masing-masing. Contohnya dekat negeri-negeri seperti Johor, kan, baju kurung Johor itu daripada negeri Johor, dan juga daripada negeri Sabah Sarawak juga, tu antara pakaian-pakaian tradisional kita lah. Maksudnya mereka ada baju ataupun pakaian mereka sendiri setiap negeri itu. Yang melambangkan identiti. Bila kita tengok, kita kenal baju tersebut. Okey. Kalau macam cikgu kita ni, Cikgu Haji, handsome bergaya, pakai suit ni. Kalau ini macam mana pula? Terima kasih Mira dan saya tak tahu lah pujian itu ikhlas. Ikhlas, cikgu. Okey, baik. Untuk pengetahuan Mira dan juga anak-anak di rumah, ini merupakan pakaian formal yang kebiasaannya dipakai jika kita ada menghadiri majlis-majlis formal ataupun ada mesyuarat dan sebagainya. Okey, kebiasaannya guru-guru memakai pakaian begini, satu suit lengkap ini, jika mereka ada mesyuarat bersama mungkin menteri dan sebagainya lah. Tapi kebiasaan kalau ke sekolah, kita hanya berbaju kemeja dan bertali leher, berseluar slack saja. Kalau formal macam cikgu kata ada mesyuarat sebagainya, kena pakai kot lah sikit. Kebiasaannya macam saya itu lah hari ini, pakai kot sikit. Tapi saya taklah formal, kan, cikgu. Saya macam semi formal agaknya. Semi formal dan juga casual pun boleh juga. Kalau macam saya ni casual, berbentuk casual. Okey, faham. Tapi saya dengar kita macam ada video, kan, cikgu, tentang pakaian-pakaian, kan? Kita tengok gambar dulu lah sebab kita akan belajar banyak jenis-jenis pakaian, Mira. Sekarang kita tengok dulu pakaian casual dulu. Boleh? Mana kita punya pakaian casual? Jom kita tengok kita punya pakaian casual macam saya, kan, cikgu. Pakaian casual macam saya ni. Mana pakaian casual? Itu dia macam nampak dekat skrin tu, kan, cikgu, pakaian casual. Maksudnya kalau pakaian casual ni mereka pakai pakaian seluar. Pakaian yang kita pakai sehari-hari sebenarnya, yang untuk kita pergi membeli belah, mungkin pergi ke rumah kawan-kawan, itu pakaian mungkin casual. Berjumpa kawan-kawan dan sebagainya, kita boleh pakai pakaian casual lah. Tak semestinya pakai pakaian resmi macam saya ni kalau kita nak pergi membeli belah. Jadi kita lebih kepada pakaian casual. Okey, itu Cikgu Nawati tadi pakaian casual, bukan? Okey, kalau saya pula nak tunjuk contoh pakaian seragam sekolah. Okey, pakaian seragam sekolah. Mana pakaian seragam jadi, sekolah? Kebiasaannya kalau sekolah bagi pelajar-pelajar sekolah rendah, lelaki mereka akan memakai baju putih dan juga berseluar biru gelap. Betul. Tetapi bagi pelajar sekolah menengah, okey, pakaian resmi ataupun kita panggil uniform lah. Okey, untuk pelajar sekolah menengah lelaki ialah berpakaian kemeja putih dan berseluar hijau. Okey, sementara pelajar perempuan pula kebiasaannya mereka akan berbaju kurung putih dan juga
berkain berwarna biru muda. Atau mungkin Cikgu Nawati ada nak tambah apa-apa tentang pakaian sekolah? Selain pada itu, biasanya kan kita ada aktiviti co-curriculum kan? Betul. Kita ada pakaian beruniform. Pakaian beruniform pula macam-macam jenis lah. Contohnya KRS, pengakap, pengakap dan juga PBSM. Itu adalah selalu yang kita pakai di sekolah lah. Jadi itu antara contoh-contohnya. Lepas tu seterusnya kita ada pakaian tradisional yang macam saya cakap tadi dah, ilham daripada baju kurung Kedah ni. Antara baju-baju tradisional yang kita boleh tengok, yang selalu kita tengok, contohnya tadi saya baju daripada negeri Sembilan. Pahang ada kan cikgu? Pahang pun ada. Itu kampung saya lah Pahang. Juga masuk baju kurung Pahang kan? Baju kurung Pahang memang sekarang orang suka pakai kan, baju kurung Pahang. Dan juga kat situ kita boleh tengok apa tu pakaian daripada kaum India dan juga kaum Cina kan. Okey, cikgu minta maaf ya Mira dan Nawati, saya nak tambah sikit. Silakan cikgu. Okey, terima kasih. Sama. Okey. Baik, bagi pakaian tradisional ni, okey, selain daripada masyarakat Cina, mereka ada pakaian tradisional mereka sendiri. Cheongsam, okey, Samfu bagi lelaki. Begitu juga dengan masyarakat India. Okay, mereka juga ada pakaian tradisional mereka. Perempuannya sentiasa memakai sari, cantik. Okay, lelaki pula dengan dotinya. Okay, begitu juga kita ada pakaian bagi setiap negeri. Okay, bagi setiap negeri, saya ambil contohlah yang biasa kita tengok ialah bagi pakaian negeri Johor. Antaranya kan Johor, Negeri Sembilan. Okay. Ada juga daripada macam Cikgu Nawati cakap, ada ilham daripada negeri Kedah tadi dan sebagainya. Cikgu, maaf izinkan saya bertanya, Sabah dan Sarawak pun ada juga kan cikgu pakaian mereka? Tentu. Mereka juga ada pakaian yang bercirikan tradisional bagi masyarakat Sabah dan Sarawak. Okey. Kalau di Sabah yang Bidayuh tu di mana cikgu? Ada Bidayuh, ada kaum Iban. Itu ada juga pakaian mereka. Ada ya. Pakaiannya kalau kita tengok, mereka melambangkan okey, cara kehidupan mereka. Okey. Contohnya ada yang memakai dengan apa? Topi, okey, yang berbulu burung dan sebagainya. Itu maknanya kehidupan yang menggambarkan keadaan kehidupan mereka pada masa. Saya tahu, macam nampak dekat skrin sekarang ni, kita ada untuk Bidayuh, Iban, Melanau dan juga orang Ulu. Saya pernah pakai yang orang Bidayuh tu punya. Saya ada belajar menari sikitlah. Saya pernahlah berpengalaman pakai pakaian mereka. Sangat unik kan sebenarnya Malaysia ni cikgu? Sangat unik. Kita mempunyai pelbagai kaum dan adat budaya dan juga pelbagai etnik juga. Itu yang menjadikan kita lain daripada negara-negara lain. Sebab tu kita perlu belajar mengenai jenis-jenis pakaian tradisional supaya pelajar-pelajar dapat kenal semua jenis-jenis tu. Tapi Mira bukan orang Bidayuh lah. Saya bukan orang Bidayuh, cikgu. Okay. Cuma minat saya berpakaian seperti minat cantik, untuk kita kan? Cuba. Betul, cantik. Kalau Sabah pula bagaimana? Tadi kita dah tengok kita ada Iban, kita ada Melanau, kita ada Bidayuh. Itu di Sarawak. Tapi jika di Sabah pula? Sabah juga dia ada pakaian mereka sendiri yang melambangkan identiti mereka. Okey. Kita tengok kebiasaannya pakaian mereka ni macam ada jahitan songket. Kan dibuat daripada baldu dan sebagainya. Betul. Okey. Dan selalu kalau kita tengok mereka buat tarian. Tarian macam ni. Kebanyakannya mereka akan memakai pakaian identiti mereka sendirilah. Sabah. Bolehlah kalau kau Sabah. Pandai rupanya. Okey, itu tentang Sabah. Kita dah pusing satu Malaysia dah ni. Betul. Semua negeri kita dah pusing. Sabah dah tengok, Sarawak pun dah tengok. Jadi itu menunjukkan Malaysia ni macam Cikgu Nawati kata, kita ada masyarakat yang majmuk, kita ada diversity daripada segi kaum, daripada segi adat dan juga pakaian. Bukan saja makanan kan, tetapi pakaian juga. Betul. Okey. Saya rasa yang kat rumah tu pun mesti macam nak Google lah kan, nak tengok pakaian-pakaian tu. Betul kan cikgu? Mereka nak cari, nak tengok dan mungkin nanti mereka pula nak cuba pakai macam saya pakai Bidayuh tu. Jadi kita rehat dulu cikgu? Boleh. Boleh. Okey, kita rehat sebentar. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Musik.
Hai semua. Hai cikgu. Hai. Okey. Cikgu nak tanya kamu. Okey, cikgu tanya Chin Jaying dulu. Kamu suka pergi membeli belah? Suka pergi shopping? Suka. Kamu suka shopping barang macam mana? Barang yang beli baju. Kamu suka beli baju. Oh, hari itu masa tahun baru Cina, you ada beli baju lah. Ada. Cuba cerita dekat kawan-kawan macam mana you beli baju. Saya beli baju. Saya di Jasco. Saya ambil baju tailor size yang betul. Saya pergi fitting room and then try baju. Try baju. Kalau dah okey, dah berkenan, apa kamu buat? Bagi powder. Di counter. Bayar. Okey, Saran. Okey, tadi cara perempuan ni cara orang lelaki pula. Macam mana shopping? Macam mana you shopping? You cara beli baju. Macam mana you beli baju? Pilih-pilih baju dulu. Okey, and then? XL. Size apa? Size XL. Oh, you size XL. So you sudah tahu you punya size XL. Again, lepas tu pergi fitting room. You suka baju warna apa? Baju hijau. Warna hijau. Ada collar ke tak ada collar? Ada collar, baru nampak handsome kan? Okay, and then lepas tu you dah berkenan baju warna hijau tu, and then apa after that? Lepas tu saya pergi fitting, saya pakai baju. Okey, lepas tu? Pakai baju tak muat, saya akan tukar baju yang ini. Kalau baju tu tak muat, kamu tukar, ambil saiz lain. Okey, kalau baju yang kamu dah tukar tu muat, apa kamu buat? Kamu nak beli dia, apa kamu buat? Saya pergi ke kaunter. Ke kaunter, bayar. Bayar tu macam mana nak bayar? Bayar dengan kad ataupun cash. Oh, kad atau cash. Kembali kita di Mahir di Didik TV KPM. Tadi sebelum kita berhenti berehat kan Cikgu Haji, kita ada tengok video tentang perbualan guru. Mungkin Cikgu Haji boleh terangkan kepada saya dan juga adik-adik di rumah, video tu pasal apa sebenarnya Cikgu? Okey, untuk pengetahuan Mira, sebenarnya video tadi yang diketuai oleh Cikgu Nadiatul Iman. Oh, Cikgu okay. Nadiatul Iman. Ya. Dia sedang mengajar murid-murid dia bagaimana untuk membeli pakaian, cara-cara yang betul untuk membeli pakaian, nak beli di mana, duit, pengiraan duit dan sebagainya. Itu juga yang akan kita tekankan pada hari ini, yang saya dan Cikgu Nawati akan cuba membawa murid-murid, especially Mira, bagaimana cara kita untuk memilih pakaian yang sesuai mengikut tema, keadaan, situasi dan sebagainya, warna, saiz yang sesuai dengan kita, dan juga bagaimana untuk kita membuat pengiraan wang. Okay, sebab ada di antara murid-murid kefusian rendah pendidikan khas ni yang kurang faham tentang urusan jual beli tersebut. Oh, kalau macam tu saya pun nak beli jugalah cikgu, saya nak shopping lah cikgu. Boleh saya nak shopping?
Mira nak ke mana? Saya nak ke mana? Oh, kita nak ke mana kan? Masa-masa PKP ni kan? Ha. Tapi kan cikgu, kita kan dah nak bulan puasa. Maksudnya bila kita dah nak sambut Ramadan, kita dah nak raya. Jadi saya nak belilah baju raya. Orang kata buat preparation awal-awal. Oh, jadi ni nak shopping raya lah shopping ni. Shopping raya. Okay. Kat mana cikgu saya boleh shopping raya? Saya boleh bagi cadangan pada Mira. Mm-hmm. Sebab saya ada satu tempat yang saya rasa agak istimewa. Wow. Okay. Dia punya jurujual pun baik dan peramah. Mm-hmm. Okey, so Mira boleh pergi, saya boleh bawa Mira ke sana dan Mira boleh pilih pakaian yang sesuai untuk hari raya kan? Betul. Okey, jangan pilih pula untuk pergi majlis lain-lain ya. Tak ada untuk raya. Pastikan cikgu. Betul. Kemudian jurujual tersebut akan bantu Mira. Okey, jom. Boleh? Mari saya bawa. Jom. Okey, silakan. Oh, inilah. Assalamualaikum. Selamat datang, Mira. Wah, ke kedai Cik Guna. Cik Guna punya kedai? Ya, cikgu. Cikgu baru buat tadi. Oh, cikgu. Cik Guna. Tadi Cikgu Haji ada kata dekat saya mengenai dekat kedai Cik Guna ni boleh beli baju raya. Ya, cikgu jual pelbagai jenis baju. Juga kalau Mira boleh tengok kat sini, kasut pun boleh pilih. Okey. Sebelum tu, cikgu nak tahu Mira nak beli baju untuk apa? Cikgu Haji, tadi kita kata nak beli baju untuk raya kan cikgu? Ya, ya, dah janji dengan cikgu tadi nak beli baju raya. Baju raya je dah janji, tak boleh beli untuk pergi tempat lain. Lain tak boleh. Okey. Kat sini ada pilihan-pilihan untuk Mira pilih. Okey, sekarang Mira tengok apa yang Mira berkenan. Mira berkenan yang ada elemen songketlah cikgu. Kalau kita tengok kat sini baju kurung ni tak ada elemen macam tu. Yang ni pun kosong. Mira suka selain songket, fashion macam mana Mira suka? Kalau boleh saya nak fashion yang berbaju, orang kata baju kurung. Betul ke cikgu fashion macam tu ke? Baju kurung pun boleh. Kalau yang songket cikgu ada, hanya ada jual yang macam ni aja Mira. Cantiknya cikgu. Boleh dia ada songket sikit. Lepas tu ini adalah baju kebaya sebenarnya. Baju kebaya. Kalau baju kebaya, apa beza baju kebaya dengan baju kurung cikgu? Okey, baju kebaya dia ada pinggang dekat sini. Kalau baju kurung selalunya tak ada pinggang, hanya straight saja macam ni. Jadi mana satu Mira suka ni? Saya suka yang baju kebaya lah cikgu. Mira suka baju kebaya. Cikgu, saya ada satu soalan nak tanya. Baju kurung kan cikgu kata tak ada pinggang kan? Ya, ya, dia straight saja. Adakah dia sama dengan baju uniform sekolah kita? Itu ke baju kurung, betul, cikgu? Betul. Itu adalah baju kurung. Oh. Fashion di, potongan baju kurung. Ini adalah potongan kebaya. Okey, sekarang untuk hari raya kan? Betul. Okay, Mira suka kalau kebaya selalunya agak bergaya sedikitlah. Betul. Okey, sekarang cikgu bagi. Ini pilihan Mira. Mira suka kebaya. Yeah. Okey. Kemudian lagi, mestilah kita nak padankan dengan apa lagi Mira nak beli selain dengan ini? Kalau dah ada baju, mestilah kena ada tudung. Tudung. Okey. Sekarang cikgu ada pilihan ni. Mira nak yang mana satu ni? Saya cikgu rasa yang mana yang cantik untuk saya cikgu? Sebab ini dia kurang-kurang bling-bling sekarang kan? Bling-bling. Bling-bling ya. Jadi cikgu pilih yang ni lah. Boleh tak? Boleh. Kan? Cantik. Boleh tak matching dengan yang ni nanti Mira pakai mesti cantik. Cantik. Boleh ya? Okey. Oh, ini tudung saya. Ini baju kebaya, kebaya untuk saya. Okey. Lepas tu kalau kasut kan cikgu? Mana Mira pilih? Kalau saya nak ambil kasut yang ini boleh tak cikgu? Itu kasut sukan Mira. Kita kan nak pergi berhari raya. Tak boleh ke cikgu? Sebenarnya tidak sesuai lah Mira. Maksudnya kalau misalnya macam Mira pakai sekarang ni kan, sesuai dengan kasut bertumit tinggi nampak bergaya. Kalau misalnya dengan kasut sukan pakai ni nampak kuranglah sikit. Tak kena lah Mira. Maksudnya kalau Mira pakai untuk baju raya, baju kurung ataupun baju kebaya, Mira kena pakai kasut yang bertutup dan bertumit sikit. Betul Mira. Okey, kalau macam tu Mira ambil ada dua. Cikgu Haji, mana yang lawa untuk nanti sekejap. Sebelum Mira pilih kasut, saya daripada tadi terfikir. Apa itu, cikgu? Mira datang shopping ni ada duit ke? Cikgu, jangan pandang saya sebelah mata. Mestilah saya ada duit. Inilah duit saya. Ada. Mira tahu ke berapa ringgit tu harga tu? Kalau yang ini dia tulis 50. Maksudnya RM50 lah cikgu. Bagus, bagus. Cukup tak saya nak beli ni tapi? Tak apa, kejap nanti kita kira. Kita kira. Sekarang ni sebelum pilihan. Mira pilih tadi, Mira tengok tak tanda harga dia? Ada tak? Saya tak tengok pula. Saya main ambil je tadi cikgu. Tengok itu situ. Cikgu kata kita perlu tengok dengan teliti tanda harga. Saiz tu sesuai tak dengan badan kita? Saya tak cuba pula tadi kan. Maksudnya kalau kita nak
pilih baju kena tengok saiz tu. Boleh tak dengan badan kita? Ya, betul. Saiz dengan tu harga yang sesuai. Ya, sekarang kalau tengok harga baju ni RM50. Betul. Dan juga tudung ni RM15.20. Mira, sekarang duit ada berapa? Cuba tunjuk. Okey, tak apa dulu. Nanti dulu. Lepas ni Cikgu Nawati akan ajar macam mana nak kira. Sekarang kita pilih kasut. Pilih kasut dulu. Okay. Kita satu setkan dulu. Okey, kasut. Tadi Cikgu kata ambil yang bertutup dan bertumit sikit. Saya ikut cakap Cikgu. Saya ambil yang warna coklat tu. Boleh tak Cikgu? Boleh, warna coklat. Coklat ni. Pilihan yang murah saja RM2.50. RM2.50 ni. RM12.50. RM12. Okey, kita bagi diskaun hari raya. Ya, kan Cikgu ambil ini pilihan-pilihan saya tolong Cikgu pegang. Okey. Sekarang apa lagi yang Mira nak beli ni? Saya rasa dah cukup. Dah cukup. Dah cukup. Okey, sekarang kita pergi dekat kaunter, kita kira. Okey, kena bayarlah kan? Ya. Sebab tu cikgu tanya bawa duit ke tidak tadi. Okey. Jom cikgu, saya tolong cikgu pegang. Okey, cikgu letak bawah ni dulu ya. Okey. Sekarang kita buat pengiraan. Okey. Pengiraan mula-mula RM50. Okey, kemudian kita tambah RM15.20. Okey. Dan sekarang kita tambah lagi kasut RM12.50. Okey. Pembelian Mira semua sekali RM77.70. Okey, sekarang Mira ada duit berapa? Mira ada duit. Mari cikgu tolong pegangkan baju. Mira apa kira cikgu duit. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Saya kira duit saya dulu. Alah, cukup ke tak? Kalau tak cukup macam mana cikgu, saya tak boleh belilah maksudnya. Kena letak baliklah. Alah, tak boleh ni ke? Ambil dulu bayar kemudian. Tak boleh. Tak ada. Boleh. Cikgu nanti cikgu tak buat tu sistem pinjam, tak boleh. Tak boleh lah pula. Tapi kejap, cukup ke duit Mira? Mira ada 50 dengan 50. Ah, 50 tambah 50 berapa Mira? 50 tambah 50 kita ada 100. Sekarang pembelian kita RM77.70. Maka cukuplah. Bolehlah Mira beli semua ni. Saya ada bakilah duit saya. Ada. Wow, ada bakilah cikgu. Nanti saya belanja cikgu aja, kita pergi minum. Sudah pasti. Lama cikgu tunggu ni. Okey, cukup duit saya. Boleh. Baki Mira ialah RM22.30. Okey. Sekarang disebabkan kita okey, you nak bayar dulu ya. Macam ni cikgu, cikgu Nawati. Saya rasa kita nak okey. Kita nak tengok Mira ni dia pandai tak kira betul duit tu. Okey. Cuba bagi baki dekat dia. Bagi baki. Tapi sebelum tu cikgu, kalau cikgu nak uji saya boleh bagi baki ke tidak, kita berhenti berehat seketika, kita kembali selepas ini. Okey. Pakaian tradisional, kebaya, baju Melayu, ciangsam, sari, doti. Kembali di Mahedi Didik TV KPM dengan mata pelajaran kita iaitu pengurusan diri pendidikan khas. Tadi sebelum kita berhenti berehat, Cikgu Nawati sajalah nak test Mira. Pandai ke tak Mira nak bagi balance ni kalau dah beli barang kan Cikgu? Tadi kan saya beli barang, saya bagi 100 dekat Cikgu. Betul Mira. Ada baki kan? Berapa saya punya baki duit saya Cikgu? Baki duit Mira adalah RM22.30. Okey Cikgu bagi wang ni, cuba Mira tengok betul ke tak ni. Cikgu nak tengok Mira kira. Okey, terima kasih RM22. Saya nak tanya Cikgu Haji lah, betul ke Cikgu Haji? Saya kira ada RM1, RM2, RM20. Maksudnya? Ini betul RM20 kan? Ada tulis RM20. Sebab ada tulis RM20. RM20 campur RM2 jadi RM22 dan juga 30 sen. Pandai Mira. Okey. Maka cukuplah duit baki tu betul. Dan bolehlah Mira
apa tu guna baju yang dah dibeli tu. Okey, saya punya beg cikgu dah beli, saya kena double kan. Lupa pula. Okey ni. Nanti kan telefon saya balik. Okey, sama-sama. Okey. Jom cikgu Haji. Kita dah dapat baju dah ni. Tapi cikgu Haji kata nak ajar bagaimana cara pakai baju dengan betul. Betul kan cikgu? Okey Mira. Memanglah kalau kita dah beli pakaian, kita tak tahu nak pakai dengan betul pun walaupun pakaian itu cantik akan jadi tak cantik jugalah kan. Okey baik. Jangan lupa sekarang ni cikgu nak tunjukkan. Okey. Bagaimana cara memakai pakaian yang betul? Kita tengok video ni. Jom kita saksikan. Video tentang cara yang sebenar untuk pakai baju. Tapi kan Cikgu Haji, boleh tak kalau Cikgu Haji terangkan sikit kepada saya dan juga murid-murid dekat rumah, video tu sebenarnya berkisahkan apa yang lebih tepat? Okey, Mira dan juga semua murid-murid. Okey. Video tadi ialah merupakan seorang murid sekolah saya sendiri. Oh ya ke? Ya, anak murid cikgu. Ya, adik Saran namanya. Adik Sahrai? Saran. Saran. Okey. Jadi dia menunjukkan kepada kita bagaimana cara memakai baju kemeja yang betul. Okey, dengan memutang. Okey, sebab kebanyakan murid kefungsi rendah ni dia akan bermasalah Mira untuk membutangkan baju. Okey, terutama sekali baju yang berbutang, kalau baju t-shirt senang. Betul. Okey. So tadi video tadi ialah ditunjukkan bagaimana cara yang betul untuk membutangkan baju, kemudian dia ada tambahan pula untuk memakai kasut. Okey. Jadi Mira jangan susah hati. Okey. Hari ini saya bawa seorang model tetamu jemputan khas. Untuk menunjukkan kepada Mira dan juga semua murid-murid dekat rumah bagaimana cara memakai baju kemeja yang betul, sebab murid-murid akan pergi ke sekolah memakai baju kemeja. Betul. Okey, ini saya perkenalkan tetamu jemputan kita. Okey. Abang Rais. Abang Rais. Abang Rais, tetamu jemputan dan juga pelajar barulah cikgu dalam kelas kita hari ini. Ya, pelajar baru. Okey. Betul, tapi sebelum tu cikgu, macam biasa kita kena sentiasa jaga jarak. Betul, betul Mira. Jangan lupa walaupun di mana berada, di sekolah terutamanya kita mesti jaga. Okey, silakan cikgu. Okey, baik. Abang Rais kita dah bersedia ke?
Okey, hari ini cikgu akan pilih sehelai baju kemeja. Okey, cikgu akan kita akan tengok bagaimana Abang Rais kita menunjukkan cara memakai kemeja yang betul kepada murid-murid di rumah. Silakan. Sila. Okey, bagaimana mula-mula? Mula-mula kena ya, pandai. Buka dulu butang baju yang ada. Okey. Beri cikgu, terima kasih. Okey, kemudian apa yang perlu kita buat, Abang Rais? Okey, kita tengok dulu. Okey. Baju tu depan atau belakang? Okey, jangan tersalah dan kita kenal pasti tangan kanan atau tangan kiri. Okey, kemudian kita masukkan tangan kita di sebelah kanan dulu. Okey. Kemudian diikuti dengan sebelah di kiri. Sebelah kiri. Ingat okay. Adik-adik, jangan sampai pakai baju terbalik. Cek dulu betul ke tak kan cikgu? Ya betul. Okey. Okey, sekarang cikgu tak nak kacau lah. Cikgu kita nak biarkan. Tengok Abang Rais kita pakai baju ni betul ke tak betul. Jom kita tengok. Tadi dalam video tu sewaktu adik Saharan, betul cikgu? Saran. Saran pakai baju adik tu ada butang bajunya, betul kan? Ya, betul. Kena butang baju. Okey. Kita butang baju. Kalau dah siap bagi tahu cikgu ya. Cikgu, ada ni ke kalau kita nak butang baju ada cara yang sebenar ke yang tepat ataupun kita butang je lah? Tak apa, sekejap lagi. Cikgu akan terangkan selepas ini. Sekejap lagi. Kita tengok. Okey. Okay. Abang Rais dah buat tanda okey, maknanya dah siap. Okey, Mira, sekarang kita sama-sama kita tengok, kita cek lah. Okey. Okey. Betul atau tidak cara pakaian baju kemeja yang telah dipakai. Okey, apa kesalahan yang pertama cikgu nampak ni? Bagus sebenarnya dia boleh pakai dengan baik, tangan kanan, tangan kiri dia kenal. Tapi ada sedikitlah kesalahan. Mira nampak tak? Apa ya adik-adik kesalahan Abang Rais kita? Boleh saya teka? Ya, silakan. Okey, saya nak teka. Saya rasa Abang Rais tak butang baju sampai habis. Ya. Dia terlupa butang di bahagian tengah. Okey, tadi Mira cakap macam mana cara kita nak membutang baju yang betul kan? Betul. Okey, kebiasaannya orang akan membutang baju daripada atas ke bawah. Itu saya lah cikgu, butang atas ke bawah. Tapi kalau kita mengajar murid pendidikan khas ke pusat rendah pertamanya, kita ajar mereka mulakan daripada bawah. Sebab apa? Kalau kita mulakan daripada atas, kadang-kadang mereka tersilap lubang. Betul. Okey. Kalau mula daripada bawah, okey, Abang Rais buka. Bagus Abang Rais kita ni. Sebab okay. Abang Rais nak tunjuk butang dari bawah ke atas. Cikgu, sebenarnya sejujurnya saya pun kadang-kala ada masa tersalah juga. Betul. Betul. Lagi bila kita nak cepat kan cikgu? Ya, saya setuju tu. Okey. Nanti dulu Abang Rais, macam mana kita nak betulkan, nak tentukan bahawa butang yang bawah itu yang tepat? Okey. Kita betulkan dulu ujung ini dengan ujung di sebelah sana biar sama. Okey. Sama-sama bawah. Ya, sama-sama bawah. Barulah kita naikkan tangan kita kepada butang yang pertama dan juga lubang butang yang pertama. Okey. Kita butang dari bawah sampai atas. Okey, teruskan. Teruskan Abang Rais. Teruskan. Okey, sambil tu cikgu, mungkin sementara Abang Rais tengah butang tu, ada lagi tak kesalahan yang cikgu nak tegur? Mungkin ada sedikit cikgu nak. Ya, ada. Memang nampaklah. Silakan cikgu, apa tu? Kesalahan yang kedua. Bukan kesalahan lah, kesilapan kecil. Ya, kesilapan kecil. Nanti merajuk pula Abang Rais kita kata kesalahan. Okey. Kesilapan kecil yang Abang Rais kita dah buat tadi memang dah cantik dah pakai. Tangan baju, butang dan sebagainya. Tetapi kola baju dia tak betul. Okey, kena kola baju betul. Ya, dia terlipat masuk ke dalam. Okey, sepatutnya kola baju tu kita tegakkan semasa kita pakai, kemudian kita lipatkan keluar. Jangan lipat ke dalam pula, lipat keluar. Lipatkan keluar, baru nampak kemas. Okey, Abang Rais pusing sikit. Kemas kan? Kita punya pelajar baru kan? Kemas. Okey, kalau dia nak memakai tali leher, dia boleh butangkan yang bahagian atas sekali. Itu jika ingin memakai
Tali leher. Kalau di sekolah, untuk uniform sekolah kan cikgu, perlu butang ke tidak untuk bahagian atas sekali? Jika murid, macam cikgu cakap tadi, kalau hari biasa yang tidak pakai tali leher, tak perlu. Sebab panas kan di Malaysia. Tapi kebiasaannya pada sekolah saya lah. Hari Isnin kita ada perhimpunan resmi, maka kita wajibkan murid-murid kita memakai tali leher. Jadi mereka perlu membutang di bahagian atas ni. Okey, baik, faham. Cikgu, adik-adik dekat rumah tu mesti tengah cuba nak butang baju mereka dari bawah dan hingga ke atas macam tips cikgu. Jadi kita biarkan mereka cuba dahulu. Kita berhenti berehat seketika, kita kembali selepas ini. KPM, sedar tak sedar dah sampai ke penghujungnya. Tapi sebelum tu, macam biasa, dekat segmen terakhir ini selalunya dia ada something-something sikit. Ada bahasa sekarang ni dikata sesuamting. Iaitu something campur sesuatu. Tak tahulah saya. Saya pun tak fahamlah cikgu. Cikgu, betul saya punya yang terakhir ini, cikgu. Dengarnya cikgu nak saya dan juga pelajar baru kita ini buat aktiviti. Aktiviti apa tu cikgu? Sebelum kita pergi seterusnya ni sebenarnya cikgu nak test. Tadi kita dah belajar cara pakai baju, kita dah tengok macam mana cara nak pilih baju. Sekarang cikgu nak test. Okey, sebelum cikgu nak test tu, saya nak Mira dengan Razi pilih salah satu ni dan kita akan buat pertandingan lah. Okey, boleh. Boleh. Okey, pertandingan ni apa yang kita akan buat ialah Raiz dengan Mira akan pilih baju mengikut apa yang di ditengok nanti. Sekejap lagi buka ya. Kemudian cikgu tengok pemilihan awak tu bertepatan ke tidak. Okey. Cikgu tengok lengkap ke tidak. Cikgu nak tengok daripada hingga ke kaki sama dengan apa yang cikgu akan bagi ni. Okey cikgu. Boleh. Boleh cikgu. Jom kita mulakan cikgu. Okey, sekarang pilih dulu. Pilih dulu. Pilih silakan. Dulu. Saya. Saya ke? Tutup mata, kasih. Ambil yang mana pun tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Sila. Okey. Okey, tunjuk dekat cikgu apa. Wow. Mira dapat apa sebenarnya? Saya dapat baju sukan cikgu. Baju sukan. Okey. Sekarang Razid dapat baju kurung. Okey. So baju kita kena pilih lah ni. Okey, cikgu cakap mula. Ambil seperti yang dalam contoh tapi Mira pakaian sukan perempuan lah ya. Okey, boleh? Boleh ya. Okey, boleh cikgu. Mula ya. Mula satu, dua, tiga. Okey. Okey. Sila. Pilih-pilih yang mana mengikut gambar tu rasa-rasa. Baju sukan perempuan ni boleh ke cikgu? Boleh lah ni. Ambil je dulu. Okay, ambil je dulu lepas tu beritahu cikgu. Cikgu akan tengok sesuai ke tidak. Cikgu minta maaf, cikgu terabur sikit. Tak apa. Cikgu sebab ada masa cek ni kan cikgu? Betul. Betul ke ni? Mana lagi? Mana? Okey. Ni je lah. Betul lah ni? Tak apa, siapa-siapa. Tak apa, cikgu betulkan nanti. Okey, prank. Masa habis. Saya pula yang cakap masa habis. Saya pula. Okey. Sebab saya dah dapat. Betul ke tu daripada hujung rambut hijau, hujung kaki? Betul ke tu pilihan? Cikgu betul. Bagi masa sikit lagi. Betul. Cikgu bagi saya masa sikit lagi. Boleh pilih apa yang ada. Okey, dekat sini pun ada pilihan kalau nak tengok ni. Apa dah, lagi cikgu, yang awak? Ini saya punya. Awak punya? Ya. Okey, betul ya? Betul. Muktamad pilihan? Muktamad Mira? Pasti dan yakin. Muktamad juga, Raiz? Okey. Sekarang kalau kita, cikgu tengok dulu mana kertas tu tadi. Okey, ini kertas ni cikgu. Okey. Sekarang kita tengok pakaian sukan. Okey, pakaian sukan kita ada baju sukan. Baju sukan. Okey, perempuan lengan panjang betul. Okey, bagus Mira. Kemudian kita ada track suit. Okey Mira, lagi kita ada kasut sukan. Kasut sukan. Yeah. Okey, bagus. Tapi cikgu rasa ada yang tertinggal. Alamak, ada yang tertinggal. Apa cikgu tertinggal? Ada yang tertinggal ni. Rasa-rasa apa?
Apa eh yang tertinggal? Ha, rasa apa, Mira? Saya tahu kalau ada kasut mesti ada stokin ke bukan? Ya, Mira tertinggal stokin. Okey, kasut sukan mesti kita pakai bersama dengan stokin. Okey. Okey, tak apa. Okey. Bagus Mira sebab Mira dapat kenal pasti apa yang Mira tertinggal. Okey, pakaian lengkap kita mesti ada stokin, mesti ada baju sukan, mesti ada tracksuit. Betul. Dan juga kasut sukan. Kasut sukan. Kalau untuk Rais pula betul kan cikgu? Rais dulu kita tak pasti lagi. Kita tengok dulu. Okey. Saya rasa saya tengok sekali imbas dah betul dah ni cikgu. Dah confirm dah ni. Betul ke? Okey, tak. Kita tengok, kita check. Okey, sekarang kita tengok baju kurung ya. Baju kurung. Okey. Okey. Baju kurung. Okey, betul. Dia pilih warna yang broket ni betul. Bagus. Kemudian kain. Betul ke kain dia ni? Mira rasa betul ke kain dia dengan baju kurung kain ni? Kain dah betul cikgu, tapi lain warna pula. Lain warna kan? Kalau kira halal je tak boleh cikgu? Tak boleh. Tak boleh. Kan baju kurung kan sepasang Mira. Tapi cikgu saya rasa cikgu. Saya rasa. Betul. Ini adalah pasangan kepada baju kurung yang sepatutnya Rais pilih tadi. Okey. Dan warna dia kan sama kan? Okey. Walaupun tidak bercorak. Okey, tak apa. Kemudian bila kita tengok daripada gambar ini kan kita ada selendang zaman-zaman dulu. Zaman dulu kan kalau pakaian baju kurung lengkap dengan selendang, selendang dan juga kasut yang bertumit. Ya, kasut bertumit. Tahniah Rais. Betul. Betul semuanya. Okey, betul salah. Bukan betul semua. Saya Gunawati Raizuddin. Masa awak dah habis sekarang. Dah habis masa ke Cikgu Haji? Suka Raizuddin masa dah habis. Kena balik ke kelas sekarang. Okey. Terima kasih tolong cikgu. Okey cikgu. Nampaknya murid cikgu ni pandai-pandai. Salah satu dua biasalah kita belajar kan. Betul cikgu. Okey, itu dia cikgu dah main challenge dengan saya dan juga Raizuddin dan dia betul tanya diucapkan. Saya ada salah sikit tapi tak apa. Mira harap dengan perkongsian ilmu kita hari ini dapat membantu murid-murid dekat rumah mengenal pasti cara yang betul dan tepat bagaimana tentang pengurusan diri kan cikgu? Ya betul. Okey, terima kasih saya ucapkan kepada cikgu Nawati dan juga kepada cikgu Haji atas perkongsian kembali ilmu hari ini. Semoga ia memberi manfaat kepada semua yang menonton. Kepada adik-adik di rumah. Kepada adik-adik di rumah, jangan lupa esok kita masih ada Mahir kerana kita ada setiap hari dengan mata pelajaran yang berbeza dengan guru berpengalaman yang lain pula. Siapa agaknya cikgu kita esok dan apakah mata pelajaran kita esok? Jadi jangan lupa untuk saksikan Mahir di Didik TV KPM jam 2 petang. Bye. Assalamualaikum. Terima kasih Cikgu Nawati. Terima kasih Cikgu Haji untuk hari ini. Terima kasih kembali. KPM.